Assalamualaikum, selamat petang. Berjumpa lagi kita. Petang ni saya nak review sebiji kenari. Minggu ni kita layan jok kenari ya. Bulan ni banyak kenari datang kedai untuk di-restorekan. Hari ni saya nak review sebiji kenari customer daripada Johor. Daripada Johor, kereta ni dia towing, dia hantar bodi kosong. Bodi kosong dia hantar. Dia bagi kepercayaan pada kami untuk restorekan kembali kereta kenari ni. Sebab kereta ni tersadai, tak silap saya orang dia cakap 3 tahun lebih tersadai bawah pokok. Dia hantar dekat saya dan keadaan nazak lah. Boleh dia tekan keadaan nazak dan kita orang restore balik. Kita orang saling CKD NIJBD fully complete luar dalam, body kit dalam semua, enjin sekali semua. Dan kita orang hantar cat luar dalam. Owner request color ni color lemon yellow. Color dia memang comel, padu color dia. Ini kereta dia. Ini kenari ni. Body kit fully, depan belakang complete, L9RS. Kita tengok enjin dia. Kita tengok luaran dia dulu lah, senang. Luaran dia. Fully NIRS, depan belakang semua, lampu, spoiler, skirting, pintu 4 biji. Kita tengok interior dia. Tengok interior dia. Dashboard NIRS semua. Seat NIRS. Jadi tukar semua fully, dalam complete. Carpet sekali. Kita tengok enjin pula. Kita tengok dia punya enjin. Ni enjin dia. NIJBD. 660 turbo. Enjin B kita cat color hijau apa? Hijau lotus. Hijau lotus. Kereta ni owner nak ambil hari Jumaat. Jadi hari ni kita nak test running dulu seperti biasa. Nak balik Johor ni. Jauh ni nak balik Johor kereta ni. Okey, jom kita test running dulu kereta ni. Macam CNRS dia ada ni. Armrest. Armrest. Nak bawa tu selesa lah. Boleh taruh barang kat sini. Boleh taruh tangan, taruh barang kat dalam. Dia punya gear kat sini. Yang ni dia punya apa? Train ni marble, black marble. Okey, kita test dulu kereta ni. Bismillahirrahmanirrahim. Yang penting aircon sejuk. Dia punya suspension okey, elemen okey. Power steering dan enjin power. Itu yang penting. Okey, kita test dulu. Kita test bawa, lepas tu kita test boosting enjin ni. Walaupun dia sesi nak kosong, tapi enjin dia ada power enjin dia. Sebab dia ada turbo. Okey, kita try boosting enjin NIJBD. Kita drop gear 3. Enjin dia walaupun sisi dan kosong, tapi okey lah, power lah. Power dan selesa lah bawa. Enjin dia smooth. Model JBD ni dia tak ada gegar. Dia smooth. Gear 3 1.4 ni, gear 3. Masuk gear 4. Lepas-lepas pergi 1.4 lah. Okey lah, sedap lah enjin dia. Yang penting selesa bawa. Kereta ni enjin standard, tak ada usik apa-apa. Blow off tak ada, elevator pun tak tukar. Tu dia diam dia. Dia bisu enjin ni, tapi dia ada power. Walaupun dia bisu tapi dia pergi je.
Yang ni owner dia ni nak bagi dekat anak dia, kata ni dia tak nak ada bunyi-bunyi apa-apa, nak bagi nampak standard saja. Tetapi power. Okey, kepada geng-geng kenari di luar sana yang berminat untuk restore kenari anda, bolehlah kunjungi kami di Pakai Tebuah Garah Kuantan Pahang. Untuk kenari ni dia banyak model engine boleh masuk. L9 JB Deck, L9 EF Deck, Storia 1.0, Storia 1.3 NA dan Wahabi Turbo. Ha, banyak pilihan untuk body kenari engine tu. Dan siapa minat tu nanti boleh lah roger order saya seperti biasa. Saya akan bagi link WhatsApp seperti biasa. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.